banyak manik-manik labuci guys. Kita menyediakan baju Melayu sekali guys, baju Melayu, baju kemeja, baju batik, baju uniform. Ini baju uniform guys. Ini baju pengantin guys. Okay guys, sekian dulu. Jumpa lagi dengan desain berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini dia guys, baju pengantin lelaki Minang. Ini rekaan Firdaus Bob Taylor. Baju pengantin lelaki guys. Ini dia guys, pasang manik dan labuci sulaman tampal guys. Kita pakai manik dan tangan pun pakai sulam juga. Ada guys, baju dalam pun pakai manik juga, ada lining dalam ya. Ini baju dalam, lapisan dalam rompi nama dia, vest. Vest dalam tu vest guys. Okey, manik ni sungguh menyerlah guys. Baju pengantin, baju anak daru. Baju anak daru. Ni belakang ada belah juga guys. Manik dia banyak guys. Ni siapa-siapa yang nak order, nak tempah untuk kahwin ala Minang, boleh call WhatsApp 018 3115 120. Boleh sewa juga guys, kita sewa rental untuk pengantin dengan baju pengantin bermacam-macam, adat Melayu, adat Minang. Kita sediakan pelaminan sekali guys, pelaminan. Ini dia guys, dan ini dia guys, sungguh menyerlah guys. Banyak bunga, banyak manik-manik labuci guys. Kita menyediakan baju Melayu sekali guys, baju Melayu, baju kemeja, baju batik, baju uniform. Ini baju uniform guys.
baju pengantin, guys. Oke, guys, sekian dulu. Jumpa lagi dengan desain berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.